Assalamualaikum semua, hai dan salam sejahtera, nama saya Najmi Dapat dekat pun, so hari ni kita akan review Horizon Zero Dawn Okay disclaimer, memang aku dapat uh, review kopi awal daripada PlayStation uh, Beberapa hari awal lah tapi komen dan pendapat aku berkenaan review ni ialah pendapat daripada aku sendiri So Horizon Zero Dawn ni ialah game open world daripada Guerrilla Games Iaitu mereka popular dengan uh, Killzone series Dan game ni keluar pada hari ni bersamaan 28 Februari dengan berharga RM219 untuk retail copy. Sinopsis Horizon Zero ni ni ah, dunia dia bertempat selepas post-apokalip uh, Post-post Selepas so, apokalip selepas lagi So di mana hampa akan main karakter as uh, Aloy So Ella ni dia lah seorang gadis uh, outcast lah. Dia dihalau daripada tribe Nora tribe dia tu. Dan bila dia dihalau tu dia dijaga oleh Ross. Iaitu Ross ni macam outcast juga tapi dia macam uh, trainer lah kepada uh, Ella ni. Dia ajak macam Ella ni macam mana nak survive dekat dunia yang dia hidup ni. Okay story Horizon Zero Dawn ni ialah yeah, di mana game ni shine. Sebab dia punya back story, dia punya lot tu memang sangat menarik. Termasuklah side quest yang buat kita rasa intrigued ataupun berminat dengan dia punya uh, story, narrative ni. Dan the story memang resolve around tribe-tribe lah ataupun pok yang berlainan. Dan ada sedikit politik. Nora tribe lah, kajar lah, banut lah, macam-macam aku tak ingat sangat. Granted, game ni punya story bukanlah something yang baru. Tapi throughout so, the game, hampa akan uncover apa yang akan berlaku dalam dunia ni. Dan kenapa dia dalam keadaan macam tu dan buat itu story lagi interesting. Aku tak nak lah spoil. Tapi the whole game ni memang berbaloi lah dari segi story dia saja. Lepas tu cara penceritaan dia memang buat game ni progress sangat seronok dan beberapa dialog pilihan akan buat hampa growth bersama Eloy ni. Okay, visually bila kita masuk tahun 2017 ni kita tak payah nak cakap banyak sangatlah berkenaan visual game. So memang a triple A game title ni memang visually game ni sangat-sangat sangatlah cantik. Visually the surrounding yang cantik, okey modeling uh, monster ataupun machine uh, yang sangat-sangat interesting dan pemandangan yang sangat awesome. Small details macam bila kita masuk kawasan bukit kan, bila dia bercakap dia akan bergema, lepas tu bila kita jalan dengan uh, is the rock. masyarakat tengah bersembang, kan, kita akan dengar macam dia bagi tahu a few secret ataupun machine location dekat mana. Dan game ni itself dia sangat-sangat-sangat luas Map dia sangat besar sebab buat aku sampai penat nak jalan dekat semua tempat Tapi sememangnya antara game open world map yang besar pernah aku main Dan game ni jugalah antara map open world yang sangat hidup Aku tak tahu nak explain macam mana Tapi along the way waktu hampa travel dalam game ni Hampa akan discover macam-macam bangunan lama okay, Bekah-bekah perang Bekah-bekah bangkai robot dan macam-macam Seolah ada rasa feel to it Macam dia seolah-olah real ataupun nyata Tapi antara benda negatif juga bagi aku ialah facial expression character. Dia macam pelik sikit untuk certain character. Especially yang bukan main character lah. Dan waktu normal conversation. Waktu kat scene semua tu dia okay saja. Can't have you giving away the hunt. So gameplay Horizon Zero Dawn ni dia bukan dah deliver something yang sangat new sebab dia ialah just a third person shooter. So senjata alloy ialah ah uh, which is most of the time hampa akan pakai bow. Alloy juga ada beberapa gadget lain macam rock caster, okey boleh ikat monster dekat tanah so dia pun tak boleh gerak. Trick caster untuk letak perangkap. Sling untuk baling bomb, ais api. Dan juga ada bow khas sharpshooter dan rattler Dia macam minigun sikit Dan ada macam-macam lagi weapon dan heavy weapon yang hampa boleh ambil daripada orang jahat untuk guna sampai habis peluru Tapi sayang senjata yang tu kita tak boleh buat balik So kita boleh guna sampai habis peluru sahaja Gini juga banyak main peranan on crafting Iaitu hampa akan upgrade hampa punya arsenal Macam amount of resources hampa boleh bawa Amount of arrow dan install mode which is adalah macam slot-slot untuk baju ataupun senjata hampa untuk hampa increase attack, fire attack dan lain-lain. Dan game ni juga ada level system di mana setiap kali hampa naik level hampa akan dapat skill point skill point tu hangpa boleh gunalah untuk nak improve attack ataupun stealth skill nak belajar skill-skill baru. Fokus pula adalah macam satu device di mana Ella boleh guna untuk track monster, cari kelemahan monster. Dia seolah-olah macam detective mode untuk Batman lah. Game ni lebih kurang most of the open world game lain. Dia ada fast travel, ada side quest, ada secret, ada collectible, kumpul itu ini dan boleh exchange item apa semua. Dan dia juga ada tower tinggi di mana hampa kena panjat untuk nak reveal map tu. Tapi walaupun apa, apa pun, jom kita cakap berkenaan pros game ni. First aku nak cakap berkenaan dia punya konsep. So konsep game ni dia seolah-olah macam fallout campur dengan master hunter. Kenapa? Sebab game ni memang hampa akan spend masa untuk hunt master ataupun machine eh, untuk dapatkan loot supaya hampa boleh trade dan craft better equipment. Apa yang aku suka ialah certain machine dia ada kelemahan dia. Dan kalau hampa tembok arrow dekat certain part, baru dia akan dapat loot something benda yang spesifik yang hangpa nak. Hangpa juga bukan kahan mesin saja, hangpa kahan macam-macam benda lain macam anak burung pokok-pokok halba untuk craft dan lagi banyak benda. Dan ni buat game ni best sebab there are so many things to do. Aku suka bila aku jalan kawasan mana-mana, lepas tu tiba-tiba aku nampak ada orang minta tolong nak kalahkan uh, mesin-mesin ni lah kan. Lepas tu ikut kehendak hangpa lah hangpa nak tolong ke tak. Tapi kalau hampa tolong, hampa akan dapat reward. So, experience aku berkenaan game ni betapa alive ni dunia ni buat game ni sangat-sangat menarik. Combat game ni dia lebih kepada fast pace. Iaitu hampa kena aim laju-laju. Dan memang bila ada master serah hampa tu memang jadi kelang kabut lah. Sebab sana sini master yang kecil-kecil tu. Tak termasuk pula master yang besar-besar macam Thunder Jaw tu kan dan lain-lain. Dan combat dia juga agak interesting bila hampa pandai letak perangkap, letak bom api, elektrik, tricaster untuk jatuhkan master. Aku paling suka untuk caster sebab kita boleh ikat mesin tu dekat tanah So dia pun akan tak lepi mana, dia pun akan terlekat dekat situ Hempaw juga boleh override master untuk jadikan geng Hempaw untuk bunuh master lain Tak apa Hempaw boleh buat jadi yang punya ride lah untuk bergerak dekat map dengan lebih laju Gen ni juga ada macam sikit uh, Metal Gear Solid Phantom Pain Di mana setiap mesin atau encounter tu Hempaw dia beri pilihan untuk nak go stealth okay, Ataupun bunuh musuh satu persatu lah Ataupun tu serang tembok itu sampai kiri kanan ataupun nak override master dan depa akan wreak havoc kat kawasan tu. Dia banyak approach yang boleh buat. Puzzle game ni pun agak menarik dan from time to time ada refreshing lah juga sebab ada satu puzzle ni dan ni bukanlah spoiler sangat bagi aku. Dia tak ada kaitan dengan story tapi puzzle ni hangpa kena fikir luar kotak. Sebab hampir kena tangkap gambar guna phone hampir dan terbalikkan image tu. So memang puzzle dia memang genius. So jom aku nak cakap berkenaan cons iaitu ada beberapa yang aku cakap waktu first impression hari tu. First ialah tak boleh tukar aim over shoulder to shoulder kiri. So, kadang-kadang agak annoying lah sebab bila kita nak staff, kita akan terlindung something kan. So, kita tak boleh ubah kedudukan aiming tu. Staff pula agak tedious sebab kena selalu duduk dalam rumput panjang dan kita macam tak boleh agak sangat field of view enemy. So, kadang-kadang dekat, kadang-kadang jauh. Dan siang atau malam pun tak bagi impact langsung. Paku atau banyak-banyak dalam game ni dia tak semua benda boleh grab. Benda yang ada kuning tu saja boleh sebab agak pelik lah. sebab ada macam ruang untuk pegang satu tepi elo tak akan pegang selagi tak ada benda kuning tu. Sub pula agak repetitif sebab most of the time hangpa akan spend masa uh, ambil benda, bunuh itu ini, track itu ini tu je. Tapi at least story sub tu agak interesting lah juga. Okey ni mungkin pendapat aku ni aku just being critical tapi benda-benda yang kecil-kecil macam tu depa boleh fix dengan menggunakan patch saja. Itulah apa pendapat aku berkenaan game ini. Multiplayer pula game ni tak ada multiplayer. Overall game ni memang best by ku dan dia memang tersangat sangatlah interesting. Okay, memang aku bagi a few con tapi most of the few con tu pun memang dia punya mekanik-mekanik kecil saja dan yang agak weird dan mungkin boleh fit dengan pet. Dan kalau nak dibandingkan dengan game open world yang lain, game ni tak adalah bring something new sangat. Cuma apa yang aku suka berkenaan Horizon Zero Dawn ni ialah game ni dia beri satu konsep open world dunia yang sangat-sangat interesting dan sangat bahaya. Sebab hampa tak boleh redah map ikut dah hampa je. So, hampa kena hati-hati juga. Dan itulah juga uh, dia punya strong point di mana hampa uh, apa, progress uh, karakter Eloy hampa tu hampa rasa seolah-olah hidup uh, ataupun nyata dengan dia punya dunia ni. Okay, dia ni memanglah a must buy. Okay, memang sangat berbaloi lah dengan harga dia. ada terdapat macam-macam benda hampa boleh buat dan story interesting okay? gameplay menarik dan memang akan buat hampa akan terus bermain gini walaupun story dia 30 jam tapi hampa macam-macam hampa boleh explore semua side quest dan macam-macam lagi dan nasihat aku ialah kalau hampa nak main gini hampa kena main slow-slow okey enjoy every moment sebab enjoy every scenery sebab dunia game uh, Horizon Zero Dawn ni memang sangat-sangat menarik so, kalau hampa masuk dia punya dunia tu hampa tengok dia punya uh, keadaan sekeliling tu memang dia punya dunia yang sangat-sangat interesting. Dan game ni juga ada banyak easter egg di mana salah satu easter egg ni adalah Death Stranding. Seperti yang petang Kojima Production punya upcoming game kan dia akan guna engine yang sama. So ada juga dia punya easter egg. So overall memang aku sangat-sangat enjoy game ni dan aku highly recommend untuk apa pergi beli right now dan terus main. Memang sangat best So setakat itulah aku punya review untuk Horizon Zero Dawn So siapa yang dah main apa pendapat apa berkenaan game ni Kalau hampa suka leave a like Dan kalau hampa tak subscribe boleh subscribe Sangat membantu aku So jumpa lagi next time Bye Assalamualaikum